กันนั่นมวยกักเดรยังลันตาที่สี่อาบานาบดาดปันนี่ยังดาบดาโอ้แต่ไอ้จริงกูตัวปันจริงตัวมันก็น่าแต่พี่เดมันก็น่าอเค guys สุดยอดเลยโอ้สุดยอดกายกายน่ะอันไหนpancing yang mengenai entah dia masih o si o si o nya tak ada buah itu deh Minta ya, ya. Kaya bumpan katinya, obat. Ikan. Clefish. Oh. Clefish. Lurus ngene. Prau de lurus kin. Ji de minta de tua. Minta ngacau. Kayak masuk kalam. Wah. Ka muai de, kini ka muai de. Ka kami pancing de. Bajang. Kuat ni ban. Tak mudah. Uji keluar ni ban. Kau masuk. Dia buat strong. Aku minta keluar kok. Sekejap. Ya. Oke. Tuh dia. Kuning kudek tah buai. Kuning nulung deh. Ini ku bajan mengu deh. Dah. Oke. Ini aku muai deh. Enak ngacau kau miau. Tusuk. Tusuk. Oke. Dah. Dah muai deh. Dah. Dah.
sama-sama ha. Okey, sama-sama kami gamakai, noi gamakai. Ke mana kami hidup, Bek?